Makanlah pelbagai jenis makanan secara seimbang kerana setiap makanan mengandungi khasiat yang tersendiri. Namun, haruslah bersederhana. Pengambilan mikronutrien yang cukup sangat penting bagi membekalkan vitamin dan mineral bagi mengoptimumkan fungsi sistem dalam badan kita. Ikutlah konsep pinggan sihat Malaysia suku-suku separuh dan jangan lupa untuk ambil dua hidangan buah dan tiga hidangan sayur setiap hari. Jadikanlah amalan pemakanan sihat sebagai satu gaya hidup berpanjangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebentar tadi kita dah lihat berkaitan dengan uh, video uh, bank uh, kempen uh, pemakanan sihat yang telah disediakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Uh, bersama saya Cikgu Suada. So kita hari ini akan belajar subtopik baharu uh, untuk sains tingkatan 5 iaitu nutrisi dan teknologi makanan. Okey baik, sebelum kita mulakan kelas pada hari ini, seperti biasa saya suka untuk kita review dulu apakah um, uh, perancangan untuk kelas kita pada hari ini. Seperti biasa untuk uh, isi kandungan uh, latihan kita, kita dah masuk bilangan yang ketujuh ya. Jadi tajuk kita adalah 2.1 Gizi Seimbang dan Nilai Kalori. Okey, uh, jadi kita akan lihat apakah aktiviti yang telah pun saya rancang untuk kelas hari ini. Jadi di dalam buku kerja atau buku latihan, tuliskan pada muka surat baharu tarikh kita, topik kita gizi seimbang dan nilai kalori, uh, dan objektif nanti saya akan paparkan pada skrin dan dan saya harap pelajar uh, semua salin apakah objektif uh, pembelajaran kita pada hari ini. Seterusnya saya akan minta pelajar untuk menuliskan uh, maksud pada istilah, tiga istilah penting bagi subtopik ini iaitu gizi seimbang, malnutrisi dan juga nilai kalori makanan. Ya. Kemudian aktiviti yang ketiga saya akan minta pelajar untuk mencari contoh masalah kesihatan yang disebabkan oleh malnutrisi. Okey kemudian um, saya akan minta pelajar untuk melukiskan cadangan menu dengan mengaplikasikan konsep pinggan sihat Malaysia. Okey, aktiviti yang kelima kita akan lihat berkaitan dengan nilai kalori makanan, di mana kita akan lihat apakah dia unit nilai kalori makanan, apakah radas untuk membuat pengukuran kalori dan yang ketiga apakah dia uh, makanan yang ditentukan. Uh, apakah nilai uh, yang ketiga nilai kalori makanan ditentukan melalui kuantiti. Uh, ada, ada beberapa maklumat di sini yang perlu pelajar lengkapkan. Okey aktiviti yang keenam saya minta saya nak minta pelajar untuk salin semula rajah 2.5 berkaitan dengan kesan pengambilan jumlah kalori yang tidak menepati keperluan individu dan dah tentulah kerja rumah praktis formatif 2.1 muka surat 56 nombor 1 dan nombor 4 okey jadi saya harap uh, semua pelajar sudah bersedia ya okey kita akan lihat di sini paparan uh, slide show tajuk kita adalah nutrisi dan teknologi makanan ya uh, dan kita akan lihat di sini uh, tema masih lagi di bawah tema penyenggaraan dan kesinambungan hidup uh, bidang pembelajaran kita adalah nutrisi dan teknologi makanan di mana standard kandungan uh, 2.1 gizi seimbang dan nilai kalori okey kita akan lihat pula standard pembelajaran kita kandungan asas 2.1 2.2 menjalankan eksperimen untuk menganggarkan nilai kalori dalam sampel makanan. 2.1.3 mewajarkan kesan pengambilan jumlah kalori yang tidak menepati keperluan individu. Kemudian kandungan tambahan 2.1.1 memerihalkan gizi seimbang. Okey baik, ini adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Saya harap di akhir pembelajaran murid semua dapat menjelaskan maksud gizi seimbang malnutrisi dan nilai kalori dengan contoh yang tepat. Dia okay, mencadangkan menu mengikut konsep pinggan sihat Malaysia dan mewajarkan kesan pengambilan jumlah kalori yang tidak terperinci uh, yang tidak menepati keperluan individu dengan terperinci. So, ini adalah tiga objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, saya harap semua pelajar sudah bersedia ya, uh, seperti yang awak semua yang maklum. Awak semua telah pun belajar berkaitan dengan nutrisi semasa tingkatan 2 eh, di mana waktu tingkatan 2 dulu kita dah belajar berkaitan dengan kelas makanan ya apakah um, um, pelawas apakah vitamin apa dia protein ya jadi untuk uh, untuk kali ini kita akan lihat berkaitan dengan nutrisi uh, ber, dan tertumpu kepada pengambilan gizi seimbang ya eh? gizi seimbang dan nilai kalori. Baik, sebelum itu kita lihat ya eh, apakah maklumat-maklumat yang telah pun maaf. <coughs> disediakan di dalam buku teks. So di dalam buku teks awak pada muka surat um, 47 boleh lihat di situ ada bulletin science. Di sini ada QR code ya. Yeah. Sebenarnya uh, Kementerian Kesihatan Malaysia di bawah Bahagian Penguatkuasaan Farmasi mereka telah pun menyediakan satu Uh, uh, satu maklumat lah berkaitan dengan senarai produk yang diharamkan antara produk-produk yang diharamkan di sini adalah berkaitan dengan produk kesihatan, ya, kosmetik dan produk makanan atau minuman yang dicemari racun atau bahan kimia yang terlarang. Jadi kita sebagai pengguna kita ada hak dan kita boleh tahulah apakah produk-produk uh, yang diharamkan ini jadi bolehlah kalau ada masa lapang nanti ya, bolehlah scan QR code ni dan boleh Uh, sharekan maklumat ini kongsikan maklumat ini dengan ahli keluarga yang lain dan sahabat-sahabat kita okey maklumat ini sangat penting sebab kita sebagai pengguna ada hak untuk menentukan dan kita boleh memilih produk-produk uh, yang terbaik untuk kita gunakan ya jadi dalam bab ini seperti yang saya maklumkan kita akan belajar tentang gizi seimbang dan nilai kalori makanan kita lihat di sini maklumat berkaitan dengan gizi seimbang ialah pemakanan yang mengandungi semua kelas makanan yang diperlukan oleh badan seseorang dalam kuantiti yang betul. Ya. Semua kelas makanan. Maksudnya, kelas makanan yang telah pun awak pelajari semasa tingkatan 2 yang lepas lah. Ha, jadi, kalau kita tak cukup kelas makanan itu, kita ada satu lagi uh, satu lagi keadaan yang disebut sebagai malnutrisi. Okey, kalau gizi seimbang, kita makan semua kelas makanan ya. Ha, tapi kalau tak cukup satu kelas makanan atau berlebihan, uh, satu atau lebih kelas makanan, kita sebut dia sebagai malnutrisi. Ha, tengok, ini saya punya student, the best student. Uh, suka teman saya mengajar. Ha, sebentar ya. Okay, so ini adalah malnutrisi. Jadi, um adakah kita mengambil uh, mak makanan yang seimbang setiap hari ha, kalau kita cukup kelas makanan kita daripada karbohidrat protein vitamin ada air sikit lemak eh jadi kita dah mengambil uh, gizi yang seimbang tapi kalau sebaliknya kita sudah pun mengalami malnutrisi tapi kalau kita kerap sangat tidak mengambil satu kelas makanan kita akan dapat penyakit-penyakit yang, yang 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 penyakit-penyakit uh, akan Uh, kita hadapilah maksudnya kita akan mengalami beberapa jenis penyakit contohnya macam goiter ya eh? scurvy marasmus kwashiorkor dan juga rickets ha ini adalah penyakit-penyakit yang disebabkan oleh malnutrisi ha jadi pelajar-pelajar awak boleh buat sedikit hmm, pembacaan apakah punca goiter apakah punca scurvy marasmus kwashiorkor dan rickets Saya fikir ini semua kita dah pernah belajar semasa tingkatan 2 yang lepas eh? jadi awak boleh re revise balik, buat sedikit ulang kaji. Um, apakah punca goiter, punca scurvy, punca marasmus, punca kuasyoko dan punca riket. Ya? Dan semua penyakit-penyakit ini disebabkan oleh malnutrisi. Okey, baik. Kita lihat seterusnya maklumat-maklumat yang lain berkaitan dengan um, uh, gizi seimbang ini. Uh. Okey, sebentar ya. Okay, buku teks uh, saya agak lambat sikit Untuk uh, konsep pinggan sihat Malaysia okay, Seperti yang dalam video sebelum ini Kita telah pun tahu Kementerian Kesihatan Malaysia telah pun membuat kempen Yang disebut sebagai konsep pinggan sihat Malaysia Mungkin sebelum ni awak pernah dengar Berkaitan dengan konsep suku-suku separuh Ya yeah, suku-suku separuh Di mana setiap kali kita mengambil uh, makanan Kita akan ambil suku karbohidrat Ya suku protein separuh daripada pinggan kita adalah buah-buahan. Nah ha, suku-suku separuh. Oh, sorry separuh daripada pinggan kita adalah sayur-sayuran. Ya. Ha, itu yang kita panggil sebagai suku-suku separuh. Ha, ini adalah konsep pinggan sihat Malaysia. Okey, jadi uh, macam yang saya sebut tadi, kita ada ambil suku sahaja nasi. Kalau ikutkan Kementerian Kesihatan Malaysia ataupun konsep suku uh, pinggan siap Malaysia ni, suku nasi ni, suku pinggan nasi ni adalah satu genggam sahaja nasi untuk sekali kita makan. Nah, Cukuplah. Kadang-kadang ya, kita ambil berlebihan tapi untuk uh, konsep pinggan sihat Malaysia Cukuplah sekadar satu genggam sahaja nasi yang perlu kita ambil dalam pinggan kita Untuk sekali makan ya Kemudian kita ada suku protein dan selebihnya adalah sayur-sayuran dan buah-buahan nah, Ini adalah konsep pinggan sihat Malaysia nah, Jadi sebenarnya aplikasi pinggan sihat Malaysia ni bolehlah kita amalkan dalam kehidupan seharian kita. Ha. Kalau mungkin sebelum ini kita ambil nasi sampai dua sendok, tiga sendok. Ha. Jadi apa kata lepas kita belajar ya, uh, sub topik ini, sub topik ini awak mula mengambil mengikut konsep pinggan sihat Malaysia. Suku-suku separuh. Okey, jadi uh, dalam suku-suku uh, separuh ini ataupun konsep pinggan siap Malaysia antara perkara yang uh, dikempenkan adalah dikata di sini makan tiga hidangan utama dalam sehari yang maksudnya sarapan pagi kemudian kita ada makan tengah hari dan makan malam ya Kemudian makan satu dua snack yang sihat di antara waktu makan jika perlu. Ha, contohnya antara sarapan pagi sampai lah waktu tengah hari kita ada um, waktu senggang di situ uh, makanlah snack yang sihat. Contohnya seperti um, buah-buahan, ya, kekacang ha, itu adalah snack yang sihat. Sayur-sayuran yang seperti mungkin carrot, celery. Ha, okay, itu adalah snack yang sihat yang boleh kita amalkan. Ya. Kemudian uh, lebihkan pemakanan Uh, makanan berbijirin. Nah, mungkin pagi-pagi boleh ambil oat. Okey, uh, itu adalah makanan berbijirin. Chia seed, ya. Uh, apa lagi makanan berbijirin yang lain? gandum, ya. Okey, di sini dikata kurangkan makanan bergoreng dan bersantan dan juga makan makanan yang dimasak di rumah lebih kerap. Jadi kurangkanlah makan makanan di luar. Sebenarnya kita lihat kalau kita tengok di punya track record masa tingkatan 2 awak belajar tentang kelas makanan. Awak kena faham apa dia karbohidrat, apa dia protein supaya awak ambil makanan-makanan yang betul mengikut kelas-kelas makanan tersebut untuk uh, sekarang apabila berusia 17 tahun awak didedahkan berkaitan dengan gizi seimbang dan uh, diperkenalkan pula dengan konsep pinggan sihat Malaysia dan di sini menjelaskan bahawa supaya kita mengamalkan pemakanan yang sihat. Mungkin kita ditakdirkan oleh Allah eh, kita hidup sehingga umur 80 tahun. Dan kita seharusnya berkat berkadaan yang sihat sehinggalah kita meninggal dunia supaya kita boleh berbakti dan memberi manfaat kepada orang lain. Tapi cuba kita bayangkan kita mengalami masalah kesihatan disebabkan oleh kecuaian kita kerana mengambil pemakanan yang tidak seimbang dan tidak sihat. Okey, pada usia 17 tahun awak mula mengamalkan makanan yang tidak sihat ya jadi mungkin dalam tempoh uh, 30 tahun akan datang pada usia 40 tahun pada usia 50 tahun awak telah pun mengalami penyakit-penyakit yang disebabkan oleh uh, uh, makanan yang tidak sihat yang diambil pada awalnya jadi uh, rugilah usia kita, kita sudah pun mengalami penyakit pada usia 30 atau uh, 40 ataupun 50 tahun dan kita perlu menghadapi hidup kita dalam keadaan berpenyakit dalam 30 ataupun 20 tahun selepas itu. Jadi uh, itu adalah satu perkara yang boleh dielak, dielakkan sebenarnya ya. Jadi bermula pada usia 17 tahun amalkan pemakanan yang sihat supaya awak boleh menjalani hidup awak dengan lebih baik dan ingat ya kita hidup bukan sekadar untuk diri sendiri kita hidup untuk memberi manfaat kepada orang lain. Jadi kalau kita mempunyai tubuh badan yang sihat maka alhamdulillah kita pun boleh memberi uh, manfaat kepada orang lain sehinggalah akhir usia. Ha, sebab itu uh, konsep pinggan sihat ini ataupun um subtopik ini diajar kepada awak pada usia 17 tahun. Bukan pada diri sendiri sahaja kita boleh aplikasikan maklumat ini. Nanti mungkin sudah berkeluarga, sudah ada anak, isteri, suami. Ah ha, jadi jagalah keluarga awak sebaik mungkin. Ya, yeah. berilah mereka makan makanan yang sihat. Okey. Jadi kita lihat dekat sini berkaitan dengan nilai kalori makanan ya. Yeah. Okey kita tahu setiap kali kita makan kita setiap makanan kita tu ada nilai kalori kalori tu adalah yang memberi apa dia nilai kalori ha inilah nilai tenaga bagi suatu makanan Uh, ialah jumlah tenaga yang dibebaskan daripada pengoksidaan atau pembakaran satu gram makanan tersebut dengan lengkapnya. Setiap kali kita makan, memang ada nilai kalori dalam makanan tersebut. Hanya air kosong sahaja yang tiada kalori, itu kosong kalori. Tapi selain daripada itu, mesti ada sedikit kalori yang dibekalkan pada tubuh badan kita. Jadi setiap kali pembakaran itu diberi nama ataupun disebut sebagai nilai kalori ataupun nilai tenaga. Dan kita tahu tenaga tu akan dibakarlah dalam tubuh badan kita supaya kita boleh menjalani kehidupan kita seharian dengan dengan sempurna. Eh? Jadi di sini dikata tenaga yang dibebaskan oleh pengosidaan atau pembakaran makanan lazimnya diukur dalam unit uh, kilojoule, kilocalorie, uh, joule, kilojoule, Kalori atau kilokalori. Jadi, apakah standard international unit bagi tenaga? Apakah unit SI bagi tenaga? Satu kalori sama dengan empat. dua jol. Kita sebut ni sebagai jol. Okey, satu kilokalori sama dengan empat ribu dua ratus jol ataupun pun dua kilojol. Okey. Jadi, unit SI bagi kalori ialah jol per kilogram. Kek okay, ini adalah susunan radas bagi mengukur nilai kalori makanan. Ni kalau kita buat dalam makmal eh. Tapi buat masa ni kita tak boleh datang lagi ke sekolah. Jadi insyaAllah kalau diizinkan nanti kita bolehlah membuat aktiviti ini di sekolah bersama-sama. Okey. Pengukuran nilai kalori dalam makanan kita gunakan satu alat yang disebut sebagai kalorimeter bom. Ha, cuba sebut kalorimeter bom. Okey jadi apakah makanan yang kita anggarkan sebagai nilai kalori ya makanan yang berlainan dan anggaran nilai kalori kita ambil okey nilai kalori dalam makanan dapat ditentukan melalui karbohidrat protein dan juga lemak inilah ni karbohidrat lemak dan juga protein jadi kalau ada pembakaran karbohidrat atau pembakaran lemak atau pembakaran protein dalam sesuatu makanan tersebut Maka kita bolehlah uh, kira nilai kalori bagi makanan tersebut. Boleh faham ya? Okey. Ha, jadi kita lihat di sini. Contohnya perhatikan raja 2.3 dan jadual 2.2 menunjukkan beberapa contoh makanan dan anggaran nilai kalorinya. Ha, jadi kita lihat dekat sini. Kalau gula 100% adalah karbohidrat. Ya. Okey, kalau daging 69%-nya adalah air, tapi 13% adalah lemak, 18% adalah protein. Oh, rupanya daging tu hanya 18% sahaja yang membekalkan protein kepada kita. Jadi kalaulah daging itu ada contohnya 100 gram. jadi berapa gram yang membekalkan kalori kepada kita? Hanyalah 18 gram sahaja. Ya? Yeah? tapi memang daging adalah punca protein utama kepada kita. Okey kalau minyak sawit seratus peratus kalorinya adalah lemak. Tapi kalau beras kat sini 76% tujuh puluh enam peratus dah tentulah karbohidrat ya. Empat belas peratus adalah air. Lapan peratus adalah protein dan dua peratus adalah lemak. Ini adalah nilai kalori, anggaran nilai kalori bagi makanan-makanan yang tersebut di sini lah. Okey kita lihat pula di sini aa makanan uh, yang berlainan dan anggaran nilai kalorinya inilah dia uh, contoh kalau kita ada nasi uh, ini adalah nilai kalorinya Awak boleh baca di sini ya ini adalah sumber daripada parking Simkins McCaffey dan Raffin yang dibuat kajian pada tahun 1996 okey ha uh, ini adalah nilai-nilai kalori bagi uh, sumber makanan mengikut kelas makanan di sini Okey kita lihat seterusnya eksperimen 2.1 seperti yang saya sebut tadi eksperimen ini tidak boleh kita jalankan sekarang. Uh, sebenarnya boleh buat di rumah sekiranya setiap pelajar ada uh, termometer di rumah tapi uh, buat masa ini kalaulah awak berpeluang buat di rumah boleh rakamkan video dan beri kepada saya dan kita boleh kongsikan bersama kawan-kawan yang lain ya tapi buat masa ini kita hold dulu eksperimen ini okey <coughs> insyaallah kalau ada masa dan di, diizinkan kita akan buat di sekolah bersama-sama okey seterusnya kita akan lihat berkaitan dengan kesan pengambilan jumlah kalori yang tidak menepati keperluan individu kita tengok budak ni ha kurus je ini kurang berat badan BMI kurang ya eh? jadi dia kuruslah okey tapi kalau terlebih makan pula, dia jadi penyakit. Satu penyakit yang disebut sebagai obes ataupun obesity ataupun nama lain dia kegendutan. Ya? Yeah? So kita lihat dekat sini. Amalan pemakanan yang tidak sihat seperti waktu makan yang tidak ma Waktu makan yang tidak sewajarnya dapat menyebabkan uh, masalah seperti malnutrisi, obesiti, anorexia nervosa, arteriosclerosis, diabetes, melitus tekanan darah tinggi, trombosis, strok, serangan penyakit jantung dan penyakit jantung. Okey. Serangan penyakit jantung lain ya, eh. penyakit jantung juga lain. Ha ni ada beza dekat sini. Kita lihat dekat bawah ni ada tak perinciannya. Okey, jadi penyakit-penyakit ini adalah penyakit-penyakit disebabkan oleh pengambilan nilai kalori yang tidak uh, seimbang ataupun pengambilan nilai kalori yang tidak sepatutnya pada tubuh badan kita. Okey kita lihat dekat sini obesity. Ah ini adalah jadual yang saya minta, rajah yang saya minta awak salin semula dalam buku tulis ya. Obesity ni biasa di kalangan rakyat Malaysia, boleh katakan ah um, 3 dalam 10 rakyat Malaysia mengalami obesiti. Jadi um, masalah ini sangat membimbangkan lah, kerajaan sebab daripada obesiti ni dia akan mempunyai implikasi penyakit-penyakit komplikasi yang lain ya. Sebab kalau obesiti biasanya dia ada penyakit-penyakit seperti uh, di, di, dituruti oleh uh, kencing manis ataupun diabetes. Kemudian ada tekanan darah tinggi uh, ataupun hipertensi. Kemudian mungkin akan mengalami stroke. Eh, itu adalah antara kesan-kesan uh, disebabkan oleh puncanya adalah diabetes. Dan punca diabetes adalah pengambilan kalori yang tidak sepatutnya. Okey? So kesan-kesan di sini ya. Ha. Contoh yang sinilah saya sebut tadi antara yang lain arteriosklerosis dan tekanan darah tinggi. Okey, baik. Ah uh, punca uh, obesiti ni ah uh, tadilah saya sebut ya mengambil makanan yang tinggi nilai kalorinya secara berlebihan. Lebih makan. Jadi dapat obesiti. Anoreksia nervosa eh eh uh, yang ni lain pula. Dia opposite ataupun bertentangan dengan obesiti. Obesiti ni orang suka makan. Makan banyak and then terlebih berat badan. Tapi anorexia ni dia lebih kepada masalah psikologi. Di mana orang ni dia enggan untuk makan sebab risau dia dia gemuk. Sebenarnya dia dah ideal tapi tak nak makan. Lepas tu lama-lama dia akan mengalami masalah malnutrisi dan akhirnya dia akan kurus kering yang tinggal hanyalah rangka dan uh, kulit saja. Ha, ini anorexia nervosa. Kemudian kita ada satu lagi penyakit yang disebut sebagai arteriosklerosis. Ah, ha, cuba sebut arteriosklerosis, arteriosklerosis ya. Ataupun penyakit uh, dia adalah sejenis penyakit arteriosklerosis baik hmm, kita kena sebut betul-betul supaya ejaan kita betul ya sebab mungkin di dalam peperiksaan diminta kita untuk menyatakan apakah penyakit tersebut kalau salah sebut jadi salahlah kita eja bila salah eja biasanya salahlah uh, tak dapat markah eh jadi apa yang berlaku pada arterosklerosis ni adalah pemendapan kolesterol pada dinding arteri ya di mana lumen arteri menjadi sempit dan menyebabkan tekanan darah tinggi meningkatkan risiko penyakit jantung dan strok kita bayangkan lumen kita kecil saja Okey, tapi kalau uh, ada mendakan uh, lemak di situ menyebabkan darah susah nak bergerak secara normal. Bila itu berlaku jantung terpaksa mengepam darah dengan lebih kuatlah untuk sampai ke organ sasaran. Uh, itulah menyebabkan tekanan darah tinggi. Okey, dan bila tekanan darah tinggi itu jantung mengepam dengan lebih cepat akan mempunyai risiko penyakit jantung pula dan sekiranya dia penyumbatan lumen ni pemendakan kolesterol pada lumen ni pada dinding arteri berlaku di otak dan ini boleh menyebabkan penyakit strok ya yeah. jadi kalau contoh lumen tu uh, kolesterol tu dah terlampau banyak uh, dah mendak dan uh, arteri tu makin lama makin tersumbat jadi darah tak boleh nak lalu dekat arteri tu lama-lama arteri tu akan pecah di mana-mana kawasan di kawasan otak Contohnya pecah di kawasan yang mengawal tangan belah kanan. Ya. Itulah menyebabkan lumpuhlah tangan kanan. Nah, itu serangan strok. Tapi cuba bayangkan dia berlaku di kawasan yang mengawal uh, pernafasan kita ataupun mengawal degupan jantung kita. itulah yang boleh menyebabkan kematian disebabkan oleh strok. Puncanya inilah pemendakan kolesterol. Puncanya terlalu banyak makan. Uh, kelas makanan yang banyak kolesterol ataupun kelas makanan yang berlemak. Eh. Okey, diabetes melitus eh, mengambil makanan atau minuman yang uh, yang tinggi kandungan gula untuk jangka masa yang panjang. Okey, jadi ini juga adalah satu masalah berkaitan dengan pengambilan makanan yang tidak seimbang lah. Sekarang ni banyak sangat minuman-minuman yang ada di pasaran yang memang sedap. Saya tahu yang sedap kan dan mempunyai kandungan gula yang tinggi. Boleh minum tapi janganlah kerap sangat ya. Mungkin seminggu sekali ataupun mungkin sebulan sekali ataupun kita minum sedikit sahaja. Satu cup tu kongsi beberapa orang dengan adik. Jangan makan ataupun ambil a minuman-minuman yang begitu dengan kerap. Kita kena jaga kesihatan kita. Ingat ya macam saya sebut tadi kita mesti jaga kesihatan kita dari sekarang supaya kita akan sihat sampailah kita meninggal dunia. Okey apakah kesan diabetes melitus boleh uh, menjejaskan penglihatan kesihatan ginjal dan sistem saraf dan sekiranya mengalami luka maka luka lambat sembuh. Eh? Dan yang terakhir adalah tekanan darah tinggi di mana mengambil makanan tinggi kandungan garam untuk jangka masa yang panjang. Di mana ini juga boleh meningkatkan risiko penyakit jantung dan juga stroke. Ini adalah penyakit-penyakit yang biasa dialami oleh rakyat Malaysia. Jadi, um, lepas kita dah belajar berkaitan dengan konsep pinggan sihat Malaysia tadi tu, maka bolehlah kita amalkan makanan-makanan uh, ataupun mengambil makanan yang sihat lah mengikut konsep pinggan, Malaysia, pinggan sihat Malaysia. Okey kita lihat di sini ini adalah corak pemakanan Malaysia dan kesannya terhadap kesihatan. Antaranya kita ada banyak sangat restoran 24 jam sebelum PKP dulu memang beroperasi 24 jam. Sekarang dah PKP uh, dikurangkan sedikit tempoh uh, perkhidmatan mereka ataupun tempoh um, uh, tempoh pembukaan restoran tersebutlah. Wala bagaimanapun memang Restoran 24 jam ni memang ada Adakah wajar kita makan 24 jam? Itulah dia Kalau ikutkan uh, Kementerian Kesihatan Kita hanya makan waktu pagi, tengah hari dan malam Waktu malam pun makan sehingga pukul 6.30 petang Okey, lepas itu kita pun uh, boleh ambil snack-snack uh, Di antara makanan-makanan yang berat ini Itu sahaja Okey, tapi um, itulah dia uh, Banyak restoran-restoran 24 jam ni Ha, ini adalah contoh budak lelaki ni kita lihat. Eh. Gula berlebihan dapat menyebabkan ha, obesiti, kerosakan gigi, peningkatan risiko awal penghidap diabetes melitus pada usia muda. Okey, saya terangkan macam ini. Bila kita makan gula yang banyak pada usia yang muda, contohnya hari-hari uh, minum air bergula yang sangat bergula lah, air, air kotak tu lah contoh eh. Ha, uh, uh, I Dutch Lady contoh. Ha ini case yang ini case benar yang saya saya pernah saya pernah dapat daripada bekas pelajar saya. Dia minum air uh, kotak Dutch Lady coklat tu setiap hari dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5 semasa dia duduk asrama. Cuba bayangkan di duduk asrama, biasanya pelajar duduk asrama dalam setahun ada 250 hari. Jadi belum lagi dia ambil minuman-minuman bergula yang lain, mungkin dibeli di kantin ataupun minuman-minuman yang lainlah ataupun makanan-makanan bergula yang lain. Kita tahu di dalam um, dalam tubuh badan kita antara kelenjar yang berfungsi untuk merembeskan hormon insulin yang boleh mengurangkan kandungan gula dalam darah kita adalah Uh, kelenjar pancreas. Jadi kalaulah pancreas ni bekerja dengan lebih berganda-ganda pada usia muda, ini menyebabkan pancreas ni jadi lemah uh, pada usia yang, uh, yang tua lah maksudnya tak sampai usia 60-an, 70-an, pancreas kita jadi lemah untuk menghasilkan insulin. Dia dah jadi macam mesin, uh, kalau kita kerap sangat pakai jadi dia akan cepat rosak. Uh, samalah dengan tubuh badan kita. Jadi in case uh, dalam uh, case uh, pankreas ni bila ada gula saja dalam badan memang dia akan bekerja untuk rembeskan insulin. Jadi kita bayangkan kalau banyak sangat gula yang dibekalkan pada tubuh badan kita setiap hari, menyebabkan pankreas ni jadi uh, berganda-ganda kerja dia setiap hari, jadi dia cepat rosak pada usia yang muda. Uh, sebab itu dekat sini dia kata meng, meng, uh, menghidap penyakit diabetes melitus pada usia yang muda. Uh, Okey, jadi pelajar ni tadi pada usia 18 tahun dia mengalami masalah tiba-tiba dia pingsan. Bila bawa ke hospital rupanya dia mengalami masalah diabetes. Sehingga kan pada usia 18 tahun dia terpaksa menyuntik uh, badan dia dengan hormon insulin usia 18 tahun sudah mengalami diabetes. Doktor akan tanya, doktor tanyalah apakah amalan pemakanan dia yang menyebabkan dia uh, agak-agaklah yang menyebabkan dia boleh dapat diabetes ni. Mungkin ada pengambilan gula berlebihan, doktor tanya. Jadi dia dapat kesan yang dia kerap mengambil minuman uh, berkotak ini setiap hari dan dia juga kerap makan gula-gula eh. Bila mengantuk saja, cikgu mengajar dia sekolah makan gula-gula. Uh, jadi elakkanlah daripada makan gula-gula yang kerap. Mungkin lepas ni bila mengantuk kita boleh ambil air. Lah. Sebab air kita tahu dia tak ada kalori dan dia memang membekalkan oksigen pada otak eh, pada tubuh badan kita. Sorry. Ha, uh. okey dekat sini pewarna dan pemanis tiruan akan menyebabkan kanser, kemandulan, sekali lagi diabetes melitus dan juga kerosakan hati dan ginjal. Okey. Sebab dia tiruan jadi dia boleh uh, menyebabkan ginjal kita rosak. Okey, ketiadaan kandungan khasiat dapat menyebabkan malnutrisi. Ha, inilah ni, ha, kita panggil sebagai jajan, eh. cekedis. Apa ni, tidbit. Okey, kefen dan dalam minuman bergas dapat menyebabkan keadaan susah tidur, kerisauan dan ketagih. Okey, garam berlebihan dapat menyebabkan tekanan darah tinggi, penyakit jantung, kerosakan ginjal. Ha, ini dikata kesan makanan segera dan makanan rapuh. Alah cikgu, takkanlah tak boleh makan langsung. Ha, Dahlah memang banyak kan makanan-makanan uh, segera yang ada di sekeliling kita. Bukanlah maksudnya tak boleh makan langsung tapi jangan makan terlampau kerap. Uh, setiap hari nak makan makanan uh, segera ataupun mungkin seminggu sampai 3-4 kali makan makanan segera. Itu sangat bahaya pada usia awak yang sangat muda. Eh. Awak kena ingat eh, bahawa organ awak masih lagi dalam tempoh tumbesaran. Nah, jadi pastikan berikan tubuh badan kita makanan mak, uh, makan makanan yang sihat supaya organ awak boleh berkembang dengan baik. Okey. Jadi uh, kita lihat di sini a uh, aktiviti 2.2 kita tak buatlah ha okey. Jadi ini adalah kerja rumah, saya minta awak nyatakan uh, uh, apa ni buat kerja rumah praktis formatif 2.1 soalan 1a apakah konsep yang diterapkan oleh pinggan sihat Malaysia terangkan konsep tersebut dan B apakah kepentingan konsep yang yang dinyatakan dalam soalan 1A dan terus kepada soalan nombor 4 terangkan bagaimana pengambilan kalori seseorang individu dipengaruhi oleh restoran yang beroperasi sepanjang masa dan B restoran makanan segera Okay, so uh, itu maklumat-maklumat yang perlu saya kongsikan yang ada di dalam buku teks Walau bagaimanapun di sini ada banyak maklumat lain ya yang perlu kita tahulah berkaitan dengan obesiti dan juga makanan rapuh merencatkan pertumbuhan badan dan IQ. Makanan rapuh merencatkan pertumbuhan badan dan IQ. Boleh scan QR code ni di sini aa, dan bolehlah lihat apakah maklumat-maklumat yang dibekalkan kepada kita. Okey. Ah baik. Kita lihat apa lagi yang saya sediakan? Ha uh, ya. Yeah. Okey, di sini saya ingin berkongsilah. Ha uh, pengalaman saya sendiri. Oleh kerana uh, saya telah mendapati saya menghampiri obesiti ya. Mula-mula dulu uh, adalah overweight, tapi bila dah masuk PKP, um, uh, masalah timbul uh, bila saya suka sangat makan dan makan dan makan, rupanya saya dah mencapai obesiti. Jadi ini adalah um, uh, antara amalan rutin saya selama sebulan. Dan saya mengamalkan konsep pinggan pinggan sihat Malaysia tu dan saya mengamalkan konsep suku-suku separuh lah. So ini breakfast saya, saya ambil snack uh, buah-buahan ya. Ini lunch saya, saya ambil snack sedikit roti di sini. Uh, kemudian dinner, okay, ada di sini kentang Dan then ada sayur-sayuran, ada sikit uh, uh, apa ni, tak saya ni daging bakar dan saya minum susu sebagai supper. Ini adalah hari ketujuh. Okay, kemudian pada hari ke-21, saya kurangkan pemakanan saya di mana snack saya hanya ambil air kosong sahaja. Dan saya masih lagi ambil uh, konsep suku-suku separoh lah. Okay. Uh, dan bekalan buah-buahan saya ambil dalam bentuk jus di sini. Okay, pada akhirnya di sini, uh, ini adalah sebelum saya mengamalkan konsep pinggan sihat Malaysia. BMI saya 28.3. Ini sebenarnya obesiti, dah menghampiri obesiti. Dalam tempoh satu bulan, saya telah pun mengurangkan sebanyak 4.2 kg dengan BMI 26.2. Masih lagi belum ideal tapi Alhamdulillah ini adalah perkembangan yang baiklah pada saya dan memberikan saya satu motivasi dan saya percayalah kepada konsep pinggan siap Malaysia. Okey, satu lagi yang saya ingin kongsikan kepada awak. Okey, ini adalah piramid makanan yang telah pun diperkenalkan kepada kita pada rakyat Malaysia sebenarnya pada tahun 2020 di mana dikata mendidik rakyat mengambil makanan dengan betul. Okey sebelum ini piramid makanan kita di bawah sekali adalah karbohidrat ya. Tapi sebenarnya uh, pada tahun 2020 KKM Kementerian Kesihatan Malaysia telah memperombak piramid uh, makanan Malaysia dengan meletakkan di sini di bawah sekali adalah sayur-sayuran. Okey seterusnya adalah nasi, bijirin, di sini produk-produk makanan berasaskan bijirin dan ubi-ubian. Kemudian di atasnya adalah berkaitan dengan produk tenusu. Ikan, telur, ini maksudnya protein lah ni. Eh? Yeah? Kat sini adalah produk tenusu dan ikan. Dan di atas sekali adalah lemak, minyak, gula dan garam. Ah, ha, maksudnya kesikit sahajalah lemak, gula, garam semua tu. Okey. Kalau sebelum ini uh, adalah berbeza sedikit ya, yeah? di mana uh, di bawah ini adalah karbohidrat. Yeah? Di, diikuti oleh protein. Ya. Yeah? Kemudian sayur-sayuran. Selat like, saya itu adalah uh, uh, piramid yang lama. Ini adalah piramid yang baru. Jadi kita kena ambil tahulah berkaitan dengan piramid makanan Malaysia uh, yang mula diperkenalkan pada tahun 2020. Uh, okay. Kemudian di sini ada maklumat uh, berkaitan dengan kumpulan-kumpulan makanan. Okay. Uh, boleh baca di sini. Awak boleh terus kepada laman web uh, Kementerian Kesihatan Malaysia. Uh, boleh cari piramid makanan Malaysia tahun 2020 di mana kumpulan makanan sayur-sayuran dan buah-buahan diletakkan pada dasar piramid ya yeah? okey ya uh, di ini bermakna sayur-sayuran dan buah-buahan perlu diambil dengan jumlah yang paling banyak berbanding kumpulan makanan lain sekurang-kurangnya 3 saj uh, sajian sayur-sayuran dan 2 sajian buah-buahan setiap hari okey buah-buahan dan sayur-sayuran merupakan sumber protein uh, sumber vitamin dan mineral yang penting dalam meningkatkan keupayaan badan melawan penyakit Alright. Dan yang B maklumat dia menyarankan bahawa julat peratus pengambilan karbohidrat lebih rendah. Ha, cukuplah 50 hingga 65 peratus sahaja. Okey berbanding dengan piramid makanan 2010, 2010 iaitu 55 hingga 75 peratus. Ya. Piramid makanan Malaysia 2020 ini juga menengkalkan saranan pengambilan sumber karbohidrat kompleks dan tinggi serat seperti beras perang, roti, bijirin penuh, oat dan jagung. Okey, kemudian saranan pengambilan air 6 hingga 8 gelas air kosong sehari turut ditambah pada ilustrasi piramid makanan Malaysia tahun 2020. Okey, pengambilan air yang mencukupi dapat memastikan badan kita sentiasa terhidrat bagi menjaga kesihatan terutama pada musim pandemik COVID-19 ini. Terhidrat maksudnya sentiasa lembab, nama, sentiasa ada air. Okey. Baik, diketika di sini penggunaan piramid makanan 2020 ini diharap dapat membantu rakyat Malaysia mengamalkan pemakanan sihat pada setiap hari bagi memastikan kesihatan kita sentiasa terjaga dan terhindar daripada penyakit. samping mengurangkan uh, risiko penyakit tidak berjangkit seperti obesiti, diabetes dan hipertensi. Okey, uh, kita nampak eh. Ha uh, eh. So ini adalah uh, piramid makanan Malaysia yang telah pun diperkenalkan pada tahun 2020. Nah, ini sayalah ni. Saya cubalah mengikuti saranan Kementerian Kesihatan Malaysia eh. Alhamdulillah. So, siapa-siapa yang mm, masih lagi ragu-ragu boleh mulakan dari sekarang. okay? Kita lihat apakah dia. Ah, so rumusan hari ini saya harap uh, semua pelajar telah pun dapat menjelaskan maksud gizi seimbang, malnutrisi, nilai kalori dan contoh Uh, semua maklumat tersebut dengan tepat eh. Mencadangkan menu mengikut konsep pinggan siap Malaysia dan yang terakhir uh, sepatutnya nombor tiga lah di sini. Mewajarkan kesan pengambilan jumlah kalori uh, yang tidak menepati keperluan individu dengan terperinci. Okey dan akhir sekali sudah tentulah kerja rumah. Jangan lupa buat kerja rumah praktis formatif 2.1 ke surat 56 nombor 1 dan nombor 4. Okay. So junk food versus healthy food. Which one do you choose? Uh, okay. We are what we eat. Kita adalah apa yang kita makan. Jadi pastikan kita makan makanan yang sihat supaya badan kita sentiasa sihat. Ya. Yeah? Okay baik. Saya fikir itu saja untuk kelas kita pada hari ini. Saya harap awak boleh mengikuti semua aktiviti yang telah saya sarankan pada awal kelas tadi dan saya harap awak boleh mula mengamalkan makanan yang sihat dengan gizi yang seimbang dan um kita boleh cuba uh, mengamalkan pemakanan yang sihat itu supaya kita sentiasa sihat uh, mulai daripada sekarang sehinggalah usia uh, sampai uh, akhir hayat nanti. <laughs> Okey, baiklah ya. Terima kasih. Saya fikir itu saja untuk hari ini. Kongsikan maklumat ini bersama dengan keluarga dan juga rakan-rakan. Okey, uh, itu sajalah. Wa'alaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Terima kasih.